Assalamualaikum murid. Hari ini Ustazah nak tunjukkan cara membuat origami kapal yang comel. Jadi apa yang kita perlukan? Kita perlukan kertas A4. Langkah yang pertama, lipat dua bagi sama besar kertas A4 tersebut. Ini bahagian yang tertutup di atas. Ini bahagian bawah yang terbuka. Jadi, kita lipat dua sama besar. Kita buka. Nampak line di tengah? Ambil hujung di bahagian tepi, letak di bahagian tengah. Jadi kita lipat dua sisi, ya murid-murid. Jadi, dia akan jadi macam ini. Seterusnya, apa yang kita nak buat? Naik betul-betul atas ni sampai bahagian garisan. Satu ke depan dan satu ke belakang. Jadi, ia akan jadi macam ini. Kat belakang ada lubang. Kita buka. Yang ni masuk bahagian dalam. Lipat. Jadi, ia akan jadi 4 segi. Yang ni tak boleh bukalah bahagian atas. Seterusnya, terlipat seperti ini. Satu ke depan, satu ke belakang. Jadi, ia akan jadi 3 segi. 1, 2, 3. Bawah ni. Kan? Kita buka perlahan-lahan. Seperti ini. Yang ni 4 yang paling best. Air sekali pegang bahagian sini, murid-murid. Kita buka perlahan-lahan. Bahagian bawah ni kita boleh buka sikit.
Jadi dia dah siap kita punya kapal. Selamat mencuba murid-murid. Assalamualaikum.